Jam. Jam Boboiboy. Ni. Mana? Ni. RM49. Mahal tu RM49 jam. Alah. Ah, okeylah. Dah, jom masuk dalam. Mana? Ni macam tu. Tutupnya tak ada tukar. Tak tak sama pun. Banyak je air. Tak ni tak minum. Yalah, nanti beli lagi lah. Nanti beli lagi. Jam, turun cepat. Jam. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboi Kaban. Okay guys, sekarang ni Kaban on the way dah pergi ambil anak sekolah. So sekarang ni Kaban on the way balik. So sekarang ni Kaban on the way nak ambil anak balik sekolah petang. So gelagat yang korang tengok masa nak hantar pergi sekolah petang tadi, Cemboi tu mula-mula dia nangis sebab nakkan botol air. Melama dia punya nangis tu melampau-lampau pula. Ingatkan dia nangis-nangis tak nak pergi sekolah, mengada-ngada dia tanya kenapa dia tak nak jawab. Sekali Kaban cubit dia sikit, rupanya kakak dia buat dia kata bantai pakai hanger. Mak dia cakap benda tu dah lama dah settle lah. Tapi berbangkit pula masa nak pergi sekolah, bukan pasal botol air. So alhamdulillah sekarang ni botol air dah sampai, lagi 2 biji untuk kakak Yasmin dengan Mel. So Mel nak warna biru, kakak Yasmin nak warna hitam, tapi papa yang terbeli warna putih. Tapi bantai lah, bagi je dia. Yang penting tak isu ori, nak juga ori tu. Cemboi dah balik guys. Kenapa? Berat. Berat pula. Tak nak ah. Nak. Ni kakak bila sampai dah. Ha? Handphone lupa. Alah, jom balik jom. Ambil handphone. Apa lupa? Apa ingat botol air je. Macam punya handphone apa lupa. Jom, tadi Cem dekat nak beli mainan, mainan apa? Papa lupa. Main apa, Cem? Jam Boboiboy. Nak beli kat mana? Mama kata beli dekat Lotus eh? Ada jual? Kat Bukit Sosa? Bukit Sosa? Ni jam apa? Benten? Bukan jam pukul ni. Oh. Ambil jam apa? Dia macam mainan. Okey. Beli kat mana? Shopee? Okey, balik nanti cuba tunjuk eh. Mana men? Alah sekejap je. Jom papa hantar cuba dulu eh. Ngam. Ngam ke tak ngam? Jom. Nak depan tak? Panas kat belakang? Tak nak? Ah, tu men sampai dah. Oi, orang tak tarik. Marah je tau. Siapa? Jom. Marah apa? Marah papa. Kan. Ish, kau punya beg ni. Macam mana? Alright, let's go. Balik lah, kita dah jadi sini. Balik ya? Mel. Tu, Taiso Mel. Balik. Sabar, yang mau gelupoh. Sekejap lah, sekejap. Mel nak warna apa? Warna hijau, eh warna biru eh? Biru. Warna apa? Warna biru. Mel nak warna yang... Alah, asal warna biru dah lah. Nak warna ni? Itu warna putih. Kalau warna putih kena swap dengan kakak kalau kakak nak. Sebab papa beli kakaknya warna putih. Papa beli kakaknya warna putih. Mana botol kacang tu? Yang mana? Oh, hen tu tak cakap awal. Itu putih lah. Nampak ni putih. Itu kakak punya. Mana botol yang macam papa punya? Alah, boleh lah apa yang ada. Dia tak cakap. Dia cakap je lah. Mereka kata nak warna biru kan? Ya, nak warna biru. Buka tu tengok warna apa. Sana mana yang macam papa punya. Sekarang ni warna biru. Papa dah beli warna biru. Ya, tapi mana macam ha, ni, betul lah ni. Tak, tapi mana macam papa punya. Buka dulu. Ha, tak sama. Buka dulu tengok, keluarkan. Ha, tak sama. Bukakan dulu, bukakan dulu. Tak sama. Buka habis. Ha, tengok tak sama.
ini warna hijau. Warna hijau kan biru tu? Tak tahu, tak sama. Guys, dah beli. Color pula tak ngam. Aduh, macam-macam lah anak-anak. Tak, bukan color tak. Bentar lah. Ni tak sama. Amir nak buat apa tu? Tak tahu. Mena yang macam apa-apa. Mena cakap dah. Guys, sekarang ni Mel tak suka color ni. Aduh, macam-macam hal. So, kakak Yasmin. So kakak Yasmin balik pukul 6. Sekejap lagi mama berambil. Sebab papa ada konten sikit, ada kerja sikit. So apa-apa pun, terima kasih kerana sudah menonton. Nantikan video seterusnya. Assalamualaikum, bye-bye. Mana? Mana macam tu? Tutupnya tak ada tukar? Tak sama pun. Banyak je air. Tak ni ke tak minum? Yalah, nanti beli lagi lah. Nanti beli lagi. Jom, turun cepat. Jom. Ih, berdaki-daki. Kenapa ni kotor-kotor ni? Yelah, papa salah beli. Sorry lah. Nanti papa beli lain lah. Yang tu bagi papa. Macam-macam hal, guys. Guys, sekarang ni cembur merajuk, guys. Saya nak turun motor sebab papa lupa nak bawa handphone dia. Jom, papa lupa nak bawa handphone je, guys. Sorry. Baru nak turun. Dah, jom. Turun. Jom nak beli mainan apa? Tengok ada dalam handphone jam ke? Dia dah save ke? Belum, tak. Tapi kita tahu lah namanya apa. Oh, mana-mana. Tunjuk apa? Hal-hal ke murmur je? Tak tahu. Macam-macam lah anak ni, guys. Ada yang nak botol lah. Ada yang nak colour itulah. Ada yang nak botol colour lama lah. Ada yang nak model baru lah. Ada yang nak mainan lah. Macam-macam. Ada tak? Tak tulis jam. Macam mana nak jumpa? Kau nak tulis, kau tak tulis jam macam mana nak jumpa? Haa, tulislah. Yang cuman pandai tulis jam. Oh, masuk dalam lah, suruh mama tulis. Mama kan tak ada. Siapa kata mama tak ada? Ada tak dalam tu? Okay guys, let's go. Cuma nak tunjuk kat papa, mainan apa yang nak beli. Papa. Haa. Nanti nak beli kopi tu. Cem, suruh mama tulis, pergi. Papa je pandai lah. Pandai pula. Haa, cepat tunjuk papa. J, E, itu jam betul lah. Jam apa? Jam Bobo Boy. Oh, ni. Mana? Ni. RM49. Oh, mahal tu RM49 jam. Kalang lah. Ah, okey lah. Dah, jom masuk dalam. Jam RM49.99. Jam RM49.99, guys. Cepoi nak beli. Jam Bobo Boy. Makan bodas. Bye, Nadia.